kehadiran Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi dalam perhimpunan tahunan DAP yang pertama kali dalam sejarah pengubahan kedudukan parti adalah bagi menyantuni pemimpin parti tersebut. Menurut Ahmad Zahid, ia kerana kepimpinan utama DAP termasuk setiausaha agungnya Anthony Luke hadir dalam perhimpunan Akun UMNO tahun ini. Beliau bercakap kepada pemberita selepas merasmikan program Malaysia Next Leaders, Akademi Kepimpinan Malaysia hari ini. Menurutnya, kira-kira 9 bulan lalu, UMNO dan DAP menjadi seteru politik tetapi menerusi kerajaan perpaduan di bawah kepimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim, landscape politik sudah berubah. Terang timbalan Perdana Menteri, kedua-dua parti menghormati satu sama lain, terutama prinsip-prinsip yang dinyatakan oleh kepimpinan DAP, iaitu perkara-perkara yang termaktub dalam perlembagaan negara dihormati. Mm-hmm.